Okey geng, so siap. Ini Modena Karisma. Bulanan dia 100 lebih je. Ini 125cc fuel injection yang terbaru. Ada 3 warna. Yang ni dan yang kat dalam ni, ni cantik yang mini green ni. Okey. Tapi customer ni dia nak hijau silver. Right. So apa yang best motor ni, skuter ni, dia datang dengan tayar Maxxis Diamond. Korang tengok sendiri ya. Maxxis Diamond. Tak dapat lah. Original motor dapat bagi tayar kualiti. Rim dah macam Inkai. Harga 5,000 lebih je. Harga penuh untuk bulanan 100 lebih. Yang ni kita nak delivery. Dia minta package siap pasang box. So kita dah pasang, siap pasang untuk hantar ke rumah lah. So korang yang duduk jauh tu jangan risau. Kita ada buat pengantaran. Deposit dia daripada TikToknya ni dapat promotion RM1 sahaja. RM1 dah siap hantar, siap apply loan semualah. Semalam ni motor sampai. Okay, so yang mana berminat boleh PM saya. Ini kunci. Depan dia pun ada USB charger Ada USB charger.